atau SBEZ, termasuk pembangunan bandar bebas cukai dan Taman Sains dan Teknologi Kedah di Bukit Kayu Hitam. Bukan sahaja menawarkan 50,000 peluang pekerjaan, malah meningkatkan jumlah pelaburan dan kedatangan pelancong dari Thailand dan negara Indochina. Projek yang dirancang siap pada 2030 itu membabitkan kawasan lebih 4,400 hektar yang lebih 50% daripadanya tanah milik Perbadanan Kemajuan Negeri Kedah PKNP. Segmen Negaraku bersama Rusia, Abdul Hamid meninjau perkembangan projek tersebut. Yang terletak di utara tanah air dan sempadan negara Thailand memerlukan lebih banyak pembangunan untuk kedua-dua negara, iaitu Malaysia dan Thailand. Dalam masa yang sama, ia memberi peluang pekerjaan kepada 20,000 belia di negara ini dan di negara Thailand. SBEZ yang dirancang dalam bajet 2018 dijangka mampu menyumbang antara 30 hingga 40 bilion ringgit setahun kepada KDNK negara. SBEZ merangkumi bandar zon bebas cukai, pusat perniagaan komersial, pelabuhan darat dan jajaran kereta api baharu dari Pelabuhan Darat Kota Perdana. Manakala fasa 1 KSTP yang menelan belanja 54 juta ringgit mencapai 65% siap. Projek 6 komponen iaitu Pusat Penyelidikan dan Pembangunan R&D, Bioteknologi, Industri Halal, Pembuatan Berasaskan Polimer, Agrosains, ICT dan Teknologi Hijau selain sebuah universiti berasaskan sains dan teknologi bernilai RM400 juta. Ekonomi di Bukit Kayu Hitam akan meningkat dengan begitu cepat sekali. Keduanya, peluang pekerjaan. Kedua-dua projek itu berpotensi besar merancakkan pembangunan kawasan sempadan Malaysia-Thailand kerana Komplek Immigration, Custom, Kuarantin dan Keselamatan ICQS Bukit Kayu Hitam yang baru sudah menampakkan potensi tersebut. Kerajaan negeri memang kita amat menyokong program ini. Memang hasrat kita nak untuk wujudkan kawasan free trade zone di Bukit Kayu Hitam ini. Ini bermakna apabila kawasan ini yang ialah kawasan sempadan, ianya akan mengimbangkan pembangunan di selatan, di utara dan juga di selatan Thailand. Penduduk setempat dalam reaksi mereka berharap pembabitan belia dan peniaga setempat harus diberi keutamaan. Jadi apabila projek ini berjalan, pembangun di kawasan Bukit Hitam ini memberi manfaat kepada penduduk di Kampung Penang Satu. Saya sebagai generasi Y, saya berharap apabila bangunnya pembangunan KSTP ini dapat memberi peluang pekerjaan lah kepada kami semua lepasan diploma ataupun semua sekali lah. Yang pertama sekali, penduduk yang sekitaran mendapat pekerjaan lah dengan bangunan itu. Yang keduanya, bila ada bangunan itu, penduduk pun akan mendapatlah faedah dari itu, terutamanya pada peniaga. Laporan Rusia Abdul Hamid dan juru kamera Ahmad Rosli Aziz untuk Berita RTM.